أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Rabbana syarah lana sudurana Allahumma ya Allah lapangkanlah dada kami Wayasirlana umurana dan permudahkanlah segala urusan kami Wahlu l'uqdatan min lisanina yafqahu qawlana dan bukalah sim'ulan lisan kami Allahumma rabbi zidna ilma Allahumma ya Allah tambahilah kepada kami ini ilmu pengetahuan Warzuqna fahma dan kurniakan kepada kami kefahaman Amin ya rabbal alamin Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal maut alladzi tafirruna minhu fa mulaqikum. Allah Ta'ala berfirman dalam suratul jumah ah yang bermaksud sesungguhnya kematian itu yang kamu cuba lari daripadanya pasti akan menemui kamu. Para jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah malam ini kita sambung pengajian kita dalam kitab Al Adhkar, kitab yang menghimpunkan beberapa zikir-zikir, doa-doa, adab-adab yang diambil daripada Al-Quran dan daripada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kitab ini disusun oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ha, dan dalam kitab ini kita membincangkan tajuk ataupun bab yang ke-8 beberapa adab dan doa ketika menziarahi orang yang sakit ha, ataupun ketika kita menziarahi orang yang hampir berhadapan dengan saat kematian seingat saya sambung kita pada muka surat 270 270 kitab ini uh, pada bulan 2 bulan 2 tuan-tuan sekarang dah bulan 7 uh, alhamdulillah jumpa juga kita ya baik tajuk hari ini para jemaah yang dirahmati Allah taala sekalian setelah kita bincang pada bulan-bulan yang lalu bagaimana Ketika kita menzarahi orang yang sakit itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita ajarkan kepada mereka supaya berbaik sangka kepada Allah. Ini antara benda yang perlu dilakukan. Mengingatkan kepada orang yang dalam keadaan sakit berbaik sangka kepada Allah dan begitu juga bila satu hari nanti kita ni jatuh sakit baik sangka dengan Allah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah berfirman ana inda zanni amdi bi saya ni firman Allah saya duduk atas sangka sangka orang oh, manusia pada saya kalau kita sangka baik pada Allah baiklah yang kita dapat kalau sangka buruk pada Allah, buruklah yang kita dapat. Begitulah bila berada di akhir-akhir usia nyawa. Jangan sangka buruk dengan Allah, sangka baik. Ha, inilah yang dipesankan oleh Rasulullah kepada seorang anak muda yang dalam keadaan nazak. Nabi tanya pada anak muda itu, Kaifah tajidu bagaimana perasaan kamu sekarang? Dia nazak dah. Kalau hari ini istilah orang panggil eh, Penyakit itu sudah stage 4 Tahap 4 dah Kritikal dah ha, Jadi anak muda ni jawab pada Rasulullah Ini akhafullah Wa arjuh Saya dalam keadaan begini ya Rasul Sangat takutkan Allah Dan saya hanya mengharapkan Allah Saja sekarang Nak harapkan siapa lagi? nak harapkan doktor doktor pun kata tidak ada harapan ini stage 4 ni stage 5 dah ni ha, jadi apa jawapan Nabi jawab Nabi bila anak muda ni kata saya hanya takutkan Allah dan hanya mengharapkan Allah maknanya nak harapkan syurga Allah ampun Allah balasan Allah sabda Rasulullah Allah akan ampunkan apa yang kamu takut itu dan Allah akan beri apa yang kamu harap. Batu di akhir usia, jangan kita bersangka buruk dengan Allah. Nah, inilah tugas kita menenangkan orang yang sakit sabarlah. Allah akan ampunkan tuan. Tak boleh ustaz, dosa saya banyak, tak apa sangka baik, saya rasa tak ada harapan ustaz. Allah tak ampun. Hmm, jawapannya memang tak ampun sampai sudah lah, macam ni. Kita nasihatkan dia, dia nasihat kita balik <tik> ha, ha? Am, mintalah ampun pada Allah Allah maha pengampun saya rasa tak ada harapan ustaz dulu saya semayang banyak tinggal ustaz dulu saya ustaz ni nah, dah tak ada Allah ampunkan tak ada ustaz tak ada harapan ustaz Allah ampun dah ustaz saya rasa tidak ada ustaz tak ada, ada tak ada lah susah aku cakap kau lawan balik <tik> ha, inilah pentingnya kita belajar ni jangan kita duduk macam tu ha Ha insya-Allah harap kalah syurga Allah, ampunan Allah. Tak ada harapan syurga ustaz, tak ada syurga ustaz. Ha, dah Nabi kata, Allah berfirman, aku duduk sangka dia. Dia dah sangka awal takkan ke syurga, takkan syurgalah jawapannya Ha, itulah yang di, kita bincangkan pada tajuk yang lalu. Ha, lalu Rasulullah sendiri meng, mengajar pada kita sangka baik dengan Allah. Sangka baik dengan Allah ya? itu yang perlu kita maklum. Kemudian sambung hari ini para jemaah yang dirahmati Allah taala sekalian. Saya nak sambung pada tajuk yang ke-11. Ha, taib. Qala musannif rahimahullahu taala kata al-Imam An-Nawawi. Permintaan doa dari pengunjung kepada orang yang sakit. Qala al-Imam An-Nawawi rawaina fi Sunani Ibni Majah Wa, wa kitab ibni sunni bi sanadin sahihin aw hasan kata imam nawawi kami riwayatkan di dalam kitab sunan ibnu majah ini nama kitab hadis yang disusun oleh imam ibnu majah namanya sunan ibnu majah dan demikian juga kitab hadis yang disusun oleh ibnu sunni dengan sanad hadis ini sanadnya sahih sanad jalur hadisnya sahih sampai kepada Rasulullah ataupun tarafnya bertaraf hasan daripada Maimun bin Mahran daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda "Idza dakhalta ala maridin famurhu falyad'u laka" fa inna du'a'ahu ka malaikah artinya arti sabda Rasulullah apabila engkau menziarahi orang sakit maka mintalah doa kepadanya kerana doanya doa orang sakit ini sama seperti doa malaikat Ah, ha, baik hadirin para jamaah yang dirahmati Allah taala sekalian hadis ini hadis sahih Ha, mengajar kepada kita antara adab kita kalau ziarah orang sakit, selain kita mendoakan orang sakit, jangan lupa minta orang sakit itu mendoakan kita juga. Ha, minta orang sakit doakan kita. Saya sabda nabi doa orang sakit ni macam malaikat dah doa dia. Apa maksud doanya seperti malaikat? Dalam hadis-hadis yang lalu telah diingatkan bahawa orang sakit ini, Rasulullah pernah satu hari uh, menggoncangkan pokok yang punya daun kering. Nabi goncang, gugur daun kering tu. Sabda Rasulullah beginilah. Allah gugurkan dosa orang sakit. Ada orang sakit, orang sakit ni tuan-tuan. Satu tahap Allah bersihkan dosa mereka sehingga mereka tak punya dosa dah. Dan bila mereka tak punya dosa, sabar atas uzur, sabar atas sakit ni, Allah angkat darjatnya, angkat darjatnya, angkat darjatnya. Itulah sebab, orang sakit ni, kalau dia sabar, dia redha, makamnya, makam malaikat dah tu. Ha, cuma dia bukan malaikat lah, jangan pula dah duduk situ tak semayang, pasal apa? Malaikat dah pun ni. Tu nambah dosa pula lah. Ha, nak sebut hadirin hadirat ya eh tak? Redha, dengan ujian bukan bererti tinggal amal ha, amal tetap buat macam kita ni covid ni kan ujian Allah azab Allah, musibah Allah bukan bererti tak semayang jemaah berjemaah juga cuma jarak-jarak aja. Ah ha, tetap juga semayang itu hari tiga orang aja boleh Ayuh Ramadan tadi 3 orang punyalah stres jadi imam. Akhir sekali baca alahakumut takasurilah. <laughs> Dah 3 orang je tinggal kan? boleh berjemaah Ramadan. Allahu akbar ujian Allah bukan bererti kita tak sembahyang tarawih, bukan bererti ujian itu menghalang kita untuk berjemaah, berjemaahlah. Ah ha, cuma suasananya berbeza, ha, jadi Allah gugurkan Ha, dengan sebab reda, dengan sebab sabar itu, walaupun sakit, tetap semayang tak boleh berdiri, semayang duduk, tak boleh duduk, semayang atas katil baring gitu. Tetap melaksanakan taat pada Allah. Ha, sabda Nabi, digugurkan dosa dia. Dihapuskan dosa-dosanya itu. Yang kedua, diangkat darjatnya. Yang tiga, diberi pahala padanya. Maka, apabila makin lama dia sakit semakin tinggi kedudukannya di sisi Allah Ta'ala sehingga Nabi bersabda kalau ziarah orang sakit ni minta dia doakan kita pula doa mereka ni macam doa malaikat cuma ada orang sakit yang menjawab Ustaz kalau betul doa kami doa macam malaikat kenapa saya doa tak sembuh-sembuh Ustaz pula dah susah juga aku nak jawab Tuan-tuan tolong -tuan, tuan -tuan, tuan -tuan, jawab sikit <tulah> Dia kata kalau doa kita orang macam malaikat, kenapa kami minta sembuh tak sembuh? Ha. Tolong jawab sikit. <laughs> Allah hadirin hadirat para jemaah dirahmati Allah. Ha, itu itu jawapannya hak Allah nak bagi sembuh tak bagi sembuh, cuma Allah nak beritahu, nak eh, Rasulullah nak menyampaikan eh, daripada Allah doa mereka seperti doa malaikat. Di sinilah kadang-kala kita memberi motivasi kepada doktor-doktor dan nurse dan pelawat-pelawat orang sakit. Kadang-kadang doktor dengan nurse ni mengeluh, kita orang ni ustaz tak sempat pergi kuliah ceramah, tak sempat dengar kuliah ustaz ni. Ish, rasa rugi tak boleh duduk majlis ilmu situ hadir malaikat. Ha majlis ilmu ni malaikat doakan orang yang hadir. Kami ni duduklah hospital, dia lupa dekat hospital tu pun ada malaikat-malaikat yang mengaminkan. Ada malaikat mengaminkan antaranya ha doa orang sakit tu malaikat akan aminkan. Kan kita dah baca hadis yang lalu sabda Rasulullah kalau kita hadir ziarah orang sakit berdoalah cakap yang baik-baik malaikat akan mengaminkan apa yang kita sebut itu. Ha, jadi ini peluang doktor, peluang nurse ada anak-anak periksa SPM sikit masa lagi ni. Pergi jumpa orang sakit tu yang kita tengok mereka itu. Orang baik-baik, eh nak pak cik, anak saya nak periksa tahun ni anak saya nak temu duga ni pak cik doa kalah anak saya itu supaya lulus periksanya cemerlang. Pak cik pun tadah tangan berdoa. Makbul. Allah dengar mintanya. Ha, ini pesanan untuk orang yang ziarah orang sakit dan ini juga pesanan kepada kita yang ziarah orang sakit. Ha, selain kita mendoakan mereka, Jangan lupa minta mereka juga doakan kita sama. Hadirin para jemaah yang dirahmati Allah. Tayib. Namun kata Imam Nawawi Maimun yang menceritakan hadis ini Maimun bin Mahran ini tak pernah berjumpa Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ha, cuma beliau meriwayatkan atas jalan eh daripada Sayyidina Umar dan Hasanat ini sahih ya eh, sahih untuk dijadikan amalan kita eh, para jemaah yang dirahmati Allah itu sebagai ingat malam ini eh banyak peluang kita nak eh, orang sakit itu kita ambil manfaat daripada mereka bab seterusnya al musannif kata Imam Nawawi lagi mengingati orang yang sembuh daripada penyakit tentang janjinya kepada Allah untuk bertaubat Allah Subhanahu wa taala berfirman wa aufu bil ahdi inal ahda kana masulatan dan penuhilah janjimu sesungguhnya janji itu pasti akan diminta pertanggungjawabannya surah al isra ayat ke-34 Allah subhanahu wa ta'ala juga berfirman wal mufu nabil ahdihim iza ahadu dan orang-orang yang menunaikan janjinya menepati janji apabila dia berjanji surah al-baqarah ayat 177 baik bab ini bab tentang janji-janji yang dibuat jangan lupa dilaksanakan ya, eh, kerana setiap janji kita itu akan ditanya di hadapan Allah dulu bukan ke kamu janji kalau aku kaya aku nak tolong surau aku nak sponsor bil ekon tengok bila dah kaya tabung jumaat lalu pura-pura tidur <laughs> mana janji-janjimu ah <laughs> dak ha, ha, ini yang Aisyah marah ni Aisyah kata janji-janji manismu tuan-tuan kan Aisyah bukan Siti Aisyah isteri Rasul tu dah Aisyah kita kan nyanyi lagu janji manis mulu dulu tu. <guluh> Allah janji bagai-bagai ya. -bagai. Ingat janji-janji ini Allah akan tuntut Allah tanya balik. Maka orang sakit ni biasanya banyak janji. Waktu sakit tu ya Allah, kalau aku sihat ya Allah aku nak di surau. Ya Allah, berilah aku sihat ya Allah, aku nak itu, aku nak ini macam-macam. Samalah kita masa Covid, bila surau nak buka ini. Bila suara nak buka, dah buka, tak datang pula dia kata. Ha, ni bukan tuan-tuan. <laughs> ada. Bukan main lagi dia bila nak Jumaat, bila nak suara. Kenapa dihadkan 40 orang dia Jumaat ini. Yang cakap tu Jumaat pun tak ada dia. La ilaha illallah. Janji tak? Ialah manusia bila susah janji macam-macam. Bila dah sihat, lupa. Ha, jadi tajuk ini kita disunatkan ingatkan pada mereka. Bagi ingat ha? Mat dulu bukan ke waktu aku ziarah kau engkau, engkau sakit, engkau dah nazak, tenat Dah hari itu engkau janji nak buat baik Lepas ni Menyesal, eh, begitu menyesal Begini Menyesal sebab tinggalkan puasa, tinggalkan semayang ha, tak? ha, Bila dah sehat, balik tu semayang pun dah tak juga Puasa pun dah lupa nak qadok ha, ha, Sunat diingatkan Eh, ha, maka itu Imam Nawawi bawa datang ayat ini wa aufu bil ahd. Penuhkanlah janji kamu tu. Sebab apa? Esok ditanya esok janji-janji tu. Memang begitulah keadaan manusia bila susah. Begitulah keadaan manusia bila sakit sehingga Allah sebut dalam satu ayat Al-Quran Allah menggambarkan manusia yang kafir yang kufur ibarat orang yang yang dipanggil duduk di tengah laut Duduk tengah laut Terkontang kanting kalau Apa dia kata? Ada ha, Aku beriman kepada Allah Kalau aku selamat Aku akan menyembah Allah Allah berfirman Bila dia selamat di, di, di pantai Allah pun dilupa Memang itu manusia Waktu susah Ya Allah kau tolonglah aku Ya Allah selamatkanlah aku Ingatkanlah tu Bila dah selamat Bila dah sampai di, di pantai Tadi masa terapung-terapung tadi tu tercungap-cungap minta tolong Allah. Ingat Allah. Dah sampai ke pantai, Allah pun lupa. Allah Ta'ala. Itu janji-janji manusia. Ha, jadi ayat-ayat tentang perbahasan bab ini cukup banyak. Kata Imam Melayu banyaklah cerita tentang janji-janji ini. Kami riwayatkan di dalam kitab Ibn Sunni. Daripada Khawat bin Jubair radhiyallahu anhu beliau berkata. Saya sakit kata Jubair eh kata Khawat satu hari saya sakit dan diziarahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu baginda bersabda tubuhmu telah sembuh wahai Khawat kata Khawat dan tubuh tuan juga sihat ya Rasulullah ya dia begini tuan-tuan ya ucapan Nabi tubuhmu telah sembuh ini ini doa kita kepada sahabat-sahabat eh, kita Syafakallah. Semoga Allah beri sembuh pada kamu. Ha dan kita ni ingat way of life Islam, way of life cara hidup Islam, kita dah sebutkan kan? orang selalu tanya macam mana cara hidup nabi dan para sahabat. Tonton ingat nabi dan para sahabat hidup mereka saling doa mendoakan itu. Ha cara hidup Islam yang nabi ajar kita ni sama kita jangan lupa saling selalu mendoakan. Sebab tu bila tu imam tadi baca doa, selesai doa, tu imam kata apa? Taqabbalallah minkum. Semoga Allah terima amalan kamu semua. Tu imam doakan kita tu. Kita pun doakan balik tu imam. Apa kita kata? Minna wa minkum taqabbal karim. Itulah budaya hidup Islam. Sahabat-sahabat ni kalau berjumpa, saling doa mendoakan. Apa, apa, apa khabar Syekh? Alhamdulillah, semoga Allah sembuhkan Tuhan, muahkan rezeki Tuhan. Kita pun kata, kamu macam tu juga. Ha, tu cara hidup Islam. Baik tu orang Arab memang mengamalkan ni. Kalau jumpa kita, entah pelajar syariah, talibu syariah. Nah, ya saya pelajar syariah. Fattahallahu alaikum. Semoga Allah buka pintu hati kamu. Allah beri kejayaan pada kamu. Kita orang Melayu akan jawab apa dia? InsyaAllah. Ha, ah, itu harap marah. Insya Allah pula jawapan. jawab. Bila dia doakan kita, kita doakan dia semula. Ha, bila dia kata fatah Allahu alaikum semoga Allah buka pintu hatimu kita pun jawab semoga Allah berkati tuan Allah sehatkan tubuh tuan ha, mereka hendak kita doakan dia malah dia gembira bila kita boleh mendoakan kerana dia kata antum musafirun kamu ni semua musafir, doa musafir ni mustajab dia kata. Ha, kita pula jenis orang doakan kita, kita insya-Allah sajalah Melayu ni, insya-Allah. Insya-Allah. Banyak sangat insya-Allah. <tik> dia kaedah dia kalau orang doakan kita, kita doakan dia balik. Kita Melayu ada juga buat, cuma kita tak cakap Arab, kita cakap Melayu. Ziarah rumah kenduri kahwin, rumah kenduri kenduri tu biasa dah salam tahniahlah tuan rumah ya. Ha, semoga Allah berkatilah majlis tuan. Semoga murah rezeki tuan. Tu doa lah tu. Dan kita pun bila orang doakan, kita pun jawab, kamu pun macam tu jugalah. Ha, doakan dia balik. Jadi Rasulullah ni ziarah khawat, Nabi sebut, syafakallah. Semoga Allah beri sembuh pada tubuh kamu. Kata khawat, wa iyaka. Ha, semoga tuan pun sehat jugalah. Ha, itu cara hidup Nabi dan para sahabat. Ha, dia cari hidup Nabi ni satu saling doa mendoakan. Yang kedua ialah saling memberi salam. Ha, tu eh? baik. Itu namanya way of life yang tuan-tuan kadang dok tanya macam mana hidup zaman Nabi. Inilah hadis dok cerita macam mana hidup mereka ni. Ha, saling doa mendoakan ya. Kita buat sebenarnya. Ha, paling tidak pun waktu bersalam tu kita doakan barakallah. Barakallahu fikum Barakallahu lakum itu doa lah. Semoga Allah berkati kamu Barakallahu eh, Barakallahu fikum Ataupun Barakallahu lakum tu. Tayyip Setelah Nabi menyebutkan Syafakallah Ya khawat Semoga tubuhmu sembuh Sehat Wahai khawat Kata khawat Wa iyaka Semoga tubuh tuan juga sehat Ya Rasulullah Lalu baginda bersabda Wahai khawat Tunaikalah janjimu kepada Allah Lalu kata khawat Saya tak ada janji apa-apa pun Lalu baginda Sallallahu alaihi wasallam bersabda Kalla Ada Ada Sesungguhnya sabda Nabi Tidak ada seorang hamba pun yang sakit Kecuali Allah akan memberi kebaikan baginya Oleh kerana itu tunai kalah janjimu kepada Allah Begini Maksud sabda Nabi ni ha? paling tidak pun hati kecil kita akan bercakap Ya Allah kalau aku sembuh Ya Allah ha? aku nak pergi suruh balik Ya Allah sesal pula aku hari tu tak buat itu tak buat ini betul oh, ada paling tidak no domir kita hati kita yang halus tu ada bercakap cuma kadang-kadang kita tak teringat tak perasan Eh, waktu sehat ni memang tak perasan lah Syah, tengok sakit lagi lagi. Okay. Dah terbaring tu. Teringatkan surau. Teringatkan, ish. Kalau sehat balik boleh pergi surau semula tu. Bila dah sehat? Ha. Macam ni lah ni. Covid ni. Ni kenapa tak ramai ni? Sekian lah sahaja. Ha. Padahal dulu penuh kereta luar tu. Nak kata surau tak buka? Buka dah. Nak kata tak boleh datang? Boleh datang dah. Ha. Cuma jarak-jarak aje. Cik jawab, cik jawab. Ah. Ha. <laughs> Ela, kita sangat baiklah setengahnya masih belum balik kerja kan. Ha. Tapi itulah masa susah hati tadi semua bercakap, "Ish, tak seronoknya tak lagi serau. Eh rasa lainlah ni macam-macam." Sekarang Allah dah buka sikit, sikit, sikit mana mana dia? Mana dia? Itulah itu yang Nabi kata kepada Khawat bila Khawat kata saya tak ada janji apa-apa pun. Nabi kata ada ada. itulah ingatan pada kita. Ha bila kita dah sihat ni hadirin hadarat ingat ya ingat. Ha tunaikan janji-janji yang kita ada terlintas-terlintas kepada Allah Subhanahu wa taala tu nak buat baik tu. Itu tu yang Nabi kata kala. Ha ada. Sesungguhnya tak ada seorang pun yang sakit Kecuali Allah beri kebaikan pada dia ha? Sebab Allah beri kebaikan tu sebab di hati dia tu ada niat dia, dia, dia tu ada permintaan dia Ya Allah kalau aku baik aku nak begini Ya Allah kalau aku sembuh aku nak jadi begini Ada Allah, Allah bagi baik kepada dia ha, Itu maksud Nabi SAW Lalu Nabi kata Tunaikalah janji kepada Allah ha, Sempurnakalah janji kepada Allah Taala. Maka hadis ini Mengajar kepada kita, bab ini hadirin-hadirat mengajar kita ialah memberi ingat kepada orang yang sembuh dari sakit. Kalau ada hajat-hajatnya, eh, janji-janjinya, tunai kan. Okey. Yang pertama. Yang kedua, bab ini juga mengajar kepada kita. Supaya kita pun begitulah. Bukan sekadar nasihat orang juga menasihati diri kita semua. Ha? Karena hari ini Allah beri dah kemudahan pada kita, kesenangan, kesembuhan pada kita ni. Bab seterusnya. Qala musannif rahimahullahu ta'ala kata Imam Nawawi lagi. Zikir yang diucapkan orang yang putus asa daripada hidupnya. Qala musannif rawayna fi kitab at Kata Imam Nawawi kami riwayatkan Di dalam kitab Imam Tirmidhi Kitab Tirmidhi ini ialah kitab hadis eh, Sahih At-Tirmidhi yang disusun oleh Imam Tirmidhi Dan juga dalam kitab Sunan Ibn Majah Hadis daripada Sadatina Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata saya melihat Rasulullah SAW diambang kewafatan Nabi Di sisi baginda ada cawan berisi air Baginda memasukkan tangannya ke dalam cawan tersebut Dan mengusap wajahnya, wajah baginda dengan air itu Kemudian baginda SAW berdoa Allahumma a'inni ala ghamaratil maut was maut yang bermaksud ya Allah tolonglah saya menghadapi kesukaran mati dan sakaratul maut pada zaman dirahmati Allah hadis ini menceritakan bagaimana di akhir-akhir hayat Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam Rasulullah sebagai contoh hidup kita teladan yang kita nak jadikan pedoman Ha maka Saidah Aisyah cerita bagaimana yang Nabi buat ketika berada di akhir-akhir usia. Ha, apa Nabi buat tuan-tuan ya? Ha, Rasulullah kan sediakan sebekas air di sisi Nabi. Nabi celup tangan, Nabi basuh muka sambil berdoa, "Ya Allah, tolonglah saya menghadapi sakaratul maut." Para jemaah yang dirahmati Allah, Sakaratul Maut ini dipanggil uh, Sakar. Sakar ini Sokran kadangkala -kadang dimaksudkan dengan mabuk kematian. Uh, mabuk. Hadirin hadirat ya. Uh, nak mati, nak mati. Ini setengah orang mati dalam keadaan tiba-tiba uh, ada yang mati dalam keadaan dipanggil Sakarat. Uh, dalam keadaan susah. Susah ini banyak sebab. Sayyidina Umar Al-Khattab pernah ditanya. Kenapa kata orang tanya ya Ammar kenapa orang kafir nak mati relax aja tapi orang Islam kalau nak mati kadang-kadang tercungap-cungap tercungap-cungap inilah tonton tonton pun rajin tengok cerita Hindustan cerita Tamil cerita Cina kalau tengok cerita Cina tu kungfu-kungfu tu sebelum mati tu sempat dia wasiat wasiat oh siapa pembunuhnya sampai susu galuh pembunuh tu dia bagi tahu tu bau mati relax dia lagi atau saya tengoklah filem Fu. Kalau tengok filem Hindustan tu nak mati sempat menyanyi berguling-guling lagi tau. Tukar dua tiga lah baju tu. Menangis-nangis mati tu relax je cak mati. Filem Melayu juga, nak mati ngap. Cuma mati. Merau-rau nak datang nak cucu-cucu datang pun merau-rau Soalannya kenapa? Ah tu soalannya lah. Lalu saya Omar jawab begini kata saya Omar. Orang Islam kita ni kita ingat tuan dia ya, sakit-sakit ini tiga. Sakit ni dalam hadis menyebutkan tiga perkara. Satu, sakit yang kita hadapi sekarang ataupun bila-bila Allah nak angkat darjat kita. Yang kedua, sakit itu menghapuskan dosa kita. Ha, yang ketiga menambah pahlawan. Ha, nak bagi pahala kita bertambah. Baik. Maka bila faham tiga benda ni... Maka kata Sayyidina Umar... Begitulah orang mukmin, orang Islam... Bila nak mati sakit... Barangkali kata Sayyidina Umar... Ada baki-baki dosa dia. Allah nak bersihkan. Jadi besok akhirat... Tak payah tanya-tanya. Bersih dah. Syurga direct dia. Ha, itulah sebabnya. Satu. Yang keduanya bila dia sakit tu Allah dah hapuskan dosa dia masih ada sakit lagi Allah angkat darjat dia pula besok syurga besok akhirat esok dia duduk syurga darjat tinggi tinggi darjat dia ha, tu itu sebab kata Sayana Ammar, Umar diberi sakit pada dia ha baik yang pertama orang tanya pula yang orang kafir mudah aja <laughs> orang kafir mudah aja kata Said Umar orang kafir ni mereka atas dunia ni buat baik. Mak, ha? sedekah pun ada, buat rumah anak yatim, buat rumah orang tua, ha? buat sekolah. Dia ada sumbangan. Jadi Allah tak beri pahala atas sumbangan-sumbangan dia ni. Allah tak beri pahala sebab kafir dia. Maka oleh kerana dia ada kebaikan, Allah balas kebaikan atas dunia, maka waktu nak mati tu Allah mudahkan dia mati, akhirat jangan kau minta lagi apa yang kau buat atas dunia tu. Itu azab tu. Azab. Allah balas atas dunia dengan dimudahkan dia mati supaya akhirat jangan dia tuntut lagi segala kebaikan yang dibuat di dunia. Nah, itulah antara jawapan Sayyidina Umar. Baik. Begitu juga kata Sayyidatina Aisyah. Kata Sayyidina Aisyah setelah saya melihat macam mana sukarnya Rasulullah menghadapi sakaratul maut. Sedangkan Rasulullah ni insan yang Allah paling sayang. Rasulullah ni sebaik-baik manusia yang dicipta pun nak wafat menghadapi kesusahan kata Sena Aisyah setelah saya melihat keadaan Nabi saya tidak hairan lagi tengok orang mati mudah-mudah ni ha, apa maknanya maknanya orang yang Allah cinta pun Allah beri kesusahan supaya diangkat darjatnya itu jadi orang yang mati mudah ni bukan bererti dia orang baik itu maksud saya nak aisyah. Saya tak heran orang mati mudah-mudah. Ha, tapi jangan pula kita tengok orang mati mudah, tuduh dia tak baik. Jangan pula. Maksud saya, tuan-tuan kena faham ya. Kena faham maksud saya betul-betul tu. Ha, jangan pula tengok orang mati mudah, ih tak baik. Tak, bukan begitu. Ha, cuma nak dimaksudkan di sini, eh, jangan pula kita tengok orang mati susah, kita menghina. Jangan. Ha, itu dia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu. Cuma hadis ini nak mengajarkan sebaik-baik insan seperti Rasulullah pun menghadapi kesukaran, eh, kematian, eh, kewafatan. Lalu Nabi ajar, bila dah susah menghadapi sakaratul maut ini, apa yang kita nak buat antaranya ialah sunat kita sediakan semangkuk air, basahkan muka orang nak mati itu, terutamanya bibir dia. Sunnah itu. Ha, Sunnah kita buat begitu. Ha, kerana digambarkan orang nak mati ni, hadirin hadirat, mereka sangat dahaga. Sehingga digambarkan kalau tujuh lautan dicurah atas mulut mereka, takkan dapat menghilangkan dahaga mereka menghadapi sakaratul maut itu. Dia macam orang terkapai-kapai, terombang ambing. Maka itulah kita kena bimbing mereka, kita kena... Layan mereka kena duduk. Nah, antaranya, basahkan muka. Itu yang saya nak cerita tu. Nabi celup tangan. Nabi basuh mukanya. Inilah yang sunat kita buat bila tengok orang berada dalam keadaan sakaratul maut. Yang pertama. Yang keduanya, Rasulullah mengajarkan doa menghadapi kesukaran mati. Allahumma. A'inni ala sakaratil maut ataupun Allahumma a'inni ala ghamaratil maut maknanya ya Allah tolonglah saya menghadapi susah mati ni ha, tak boleh baca kau Arab baca kau Melayu tak apa dah saya baca kau Melayu je ha, dia mudahnya begini apa-apa hal pun kita ni hidup kita mati kita dengan Allah tu je inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin hidup kita ni pun selalu selalulah minta tolong Allah dah nak mati pun besok minta tolong Allah juga ha, bila hidup kita ni minta tolong Allah kita dengan Allah ni nak apa firman Allah orang ingat aku aku ingat ke dia Nah, ha, jadi moga-moga Allah ingat kita bila kita mati nanti yang bimbangnya dah mati pun Allah tak ingat kita itu kita tak nak, eh? biar kita ingat Allah selalu-selalu Baik itulah tadi cerita way of life Way of life Nabi ni, salam, doa kan doa. Sama ada doa untuk orang, sama-sama kita Ataupun minta tolong pada Allah Jadi doa ni memang Nabi tak lekang Baik tu Nabi nak keluar rumah doa, naik kenderaan doa Masuk tandas doa, keluar tandas berdoa Nak ke masjid Nabi ajar kita berdoa Lepas ha, tu kitab Al-Azkar ni kalau tonton buka depan Macam-macam doa Nabi hajar Tengok angin pun berdoa Tengok matahari terbit berdoa Tengok bulan pun berdoa Allah hadirin hadirat Dia ajar kita ni berdoa Tu cara hidup Nabi Doa-doa ni makna minta tolong kepada Allah Minta lah sampai nak mati pun minta Allah tolong Tadi pun tu imam baca tadi Allahumma inna ala zikrika Nak berzikir pun minta Allah tolong Rupanya ada orang tak boleh berzikir sebab Allah tak tolong dia. Tuan-tuan ingat nak berzikir ni mudah. Hai susah juga nak berzikir kita ni. <laughs> nak berzikir tu pun ya Allah tolonglah aku ni untuk berzikir padamu ya Allah tolonglah aku ni. Ha bab tu kita nak berzikir pun kena minta tolong Allah. Wa syukrika tolonglah aku jadi orang bersyukur padamu ya Allah. Wa husni ibadatik tolonglah aku ni buat amal yang terbaik itu. Ha, jadi waktu hidup pun minta tolong Allah, nak mati pun minta Allah tolong. Ya Allah tolonglah aku menghadapi sakaratul maut. Hadirin para jemaah cuma soalannya, boleh ke kita minta tolong waktu saat-saat akhir itu? Kalau boleh, Alhamdulillah. Sebab tu jiwa Nabi, jiwa Rasulullah di saat-saat akhir hayat pun masih ingatkan Allah. Ha, kita kalau boleh bukan masih hidup dengan Allah sampai nak hembus nafas pun masih lagi Allah kalau boleh denyut nafas kita ni hembus Allah keluar nafas pun Allah supaya besok bila kita hembus Allah ha, itu yang kita hendak ha, ini begitu ini ditunjukkan oleh baginda Rasul dalam hadis ini sampai akhir hayat Nabi tetap ingat Allah sebab itu makam Nabi ni bukan makam kita tuan-tuan. Makam kita ni ingat Allah kadang-kadang ketika-ketika je. Kadang-kadang dalam semayang pun tak ingat ke Tuhan. Walaupun mulut subhanahu ala hati kita ke parlimen tadi. Sekianlah saja <laughs> mulut dia subhanahu ala ala Hati kita sibuk dengan perbahasan. Bukan kita yang bahas. <laughs> hati kita ke lair, laut je. Rasulullah tak. Mulut ber berzikir, hati berzikir. Kadang-kadang mulut tak berzikir, hati Rasul tetap berzikir ingat Allah. Kita nak duduk tahap itulah kalau boleh tu. Setiap ingat Allah. Seterusnya, kami riwayatkan dalam sahih Al-Bukhari dan sahih Muslim. Daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata saya mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa dalam keadaan bersandar kepada saya Allah maghfirli warhamni Wa alhaqni bir rafiqil a'la. Ya Allah ampunilah saya, rahmatilah saya dan sampaikanlah saya pada rafiqul a'la. Rafiqul a'la ni tempat tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. itulah jiwa Rasul sentiasa ingatkan Allah. Mengapa saya datang Aisyah banyak cerita tentang akhir hayat Nabi ya? Ha, tadi Imam Tirmizi sebut daripada Aisyah Syah cerita Nabi Nabi letak air, Nabi sapu muka, Nabi berdoa kerana hakikatnya di akhir hayat Rasul sallallahu alaihi wasallam Rasulullah minta izin pada para isteri baginda untuk ditempatkan di rumah Sayyidah Aisyah. Kebetulan rumah Sayyidah Aisyah ni ni masjid Nabi sebelah ni. Ha, waktu waktu Nabi uzur, Nabi semayang dalam Sayyidina Abu Bakar jadi imam, Nabi pun tengok, sahabat pun tengok, Rasulullah. Masa dah akhir hayat. Rumah Sayyidina Aisyah ni sebelah masjid. Yang tuan-tuan tengok, Rawdah itu masjid Nabi kan? Eh Rawdah tu, Nabi kata rumah saya dengan mimbar saya, ha, Jadi makam Nabi tu adalah rumah baginda dengan Sayyidina Aisyah tu. Makam Nabi yang tuan-tuan nak -tuan ziarah tu, itu rumah Nabi dengan Sayyidina Aisyah. Jadi di akhir hayat Nabi... Nabi banyak di rumah Sayyidina Aisyah. Nabi minta izin. Dipapah oleh Sayyidina Ali bawa Rasulullah ke rumah Sayyidina Aisyah. Sehingga kan akhir hayat Nabi pun Nabi wafat di atas riba Sayyidina Aisyah. Dia sebab tu Sayyidina Aisyah pernah menyebut lima kebanggaan beliau. Aisyah bangga dengan lima kemuliaan yang Allah beri. Pertama, Isteri Nabi yang lain semuanya janda Aisyah seorang anak dara Isteri Nabi yang lain semua sudah berusia Aisyah seorang budak mu, anak muda Isteri Nabi Aisyah menyebutkan lagi Rasulullah wafat di atas riba Aisyah Di makam di bilik Sena Aisyah ha, Itu mulianya Sena Aisyah Allah Dan waktu Nabi wafat umur 63 Sena Aisyah berumur 20-an Tonton boleh bayang, isteri muda umur 20-an, suami umur 63, nak agak-agak hendak ke dia bagi kita bagi ngata riba dia agak-agak tuan-tuan. Kalau hari inilah umur dah 60 lebih nak bagi ngata riba bini muda umur 20-an, bagi ke dia? Bini tua okey. Bini muda ni dicampak jangan ada dengan ada dah tua-tua buat cara tua Nak bagi atas riba kita pun. Tapi itulah Sayyidina Aisyah. Sayyidina Aisyah. Aisyah macam tu. Layan Nabi. Sebab tu, mulianya Sayyidina Aisyah ni. Allah akbar. Baik. Sebab tu Sayyidina Aisyah banyak cerita macam mana akhir hayat Nabi. Di antara akhir hayat Nabi. Dan antara ucapan akhir Nabi. Rafiqul A'la. Rafiqul A'la. Nabi sebut, Rafiqil A'la ini antara ucapan akhir-akhir hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kesimpulannya, hadirin para jemaah yang dirahmati Allah, hidup kita ni sentiasa minta tolongan Allah ya. Eh? Ha, jadi hadis ni nak mengajar pada kita selain membaca doa yang Nabi ajar, kita juga diajar daripada awal hidup sampailah akhir hayat jangan lupa hidup kita ni banyakkan berdoa minta tolong Allah. Kalau dah sakit tercungap-cungap tu pun minta ya Allah. A ini tolonglah saya ala sakaratil maut atas susah mati ni ya Allah. Ya Allah tolonglah saya menghadapi kesusahan mati ni. Ya, eh? supaya Allah eh, pertama jiwa kita tetap dengan Allah. Siapa yang jiwanya tetap dengan Allah, Allah tetap bersama dia. Fazkuruni azkurkum Allah janji kamu ingat aku aku ingat kamu ha? tapi kalau lupakan Allah inni nasinakum Allah sebut dalam Quran bila manusia tanya ya Allah kenapa engkau lupakan kami Allah berfirman dulu atas dunia engkau lupakan aku kau langsung tak ingat ke aku dulu ya sekarang ini giliran aku melupakan kamu pula ha? semoga Allah rahmati kita hadirin para jemaah yang dirahmati Allah jadi kesimpulannya malam ni kita dapat beberapa petunjuk pertama antara sunah Rasulullah kalau ziarah orang sakit selain kita mendoakan mereka minta juga mereka mendoakan kita kerana doa orang sakit seperti doa malaikat lulus yang pertama. Yang kedua mengingatkan kita dan orang sakit supaya menunaikan janji. Memang orang sakit ada janji tunaikan. Yang ketiga yang ketiga di saat-saat sakaratul maut sunat dibasuh muka orang yang menghadapi sakar maut dan basahkan bibirnya ha, itu yang disebut oleh Said Aisyah apa yang Nabi lakukan kemudian Nabi berdoa doa ini dengan maksud nak minta tolong Allah supaya kita sentiasa bersama Allah taala ha, bersama Allah kalau kita dah bersama Allah kita jangan bimbang Allah bersama kita kita bersama Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itulah yang dapat saya sampaikan dan kongsikan sebagai dia rahmat Allah nanti kita sambung lagi beberapa pesanan-pesanan berhadapan dengan keadaan sakaratul maut ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu Muhammad wa ala alihi wa baraka والحمد لله رب العالمين الله منفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا يا أرحم الراحمين صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وصحبه وبركاته وسلم والحمد لله رب العالمين فتقبل الله منا منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته